Abang Pawi. Abang nampak macam Pawi tengah pakai tudung lah ni. Hai. Hari kita live malam-malam. Kita live macam apa? Orang kata santai-santai je sebab okay. Eh, The Melvin banyaknya bagi rose. Thank you so much. Kita dah habis dah coin kita sebab kita duduk bagi gift kat orang. So kita tengah kumpul. Kita beli coin sekarang ni. Hari ni akan jual apa? Hari ni kita nak jual glorizer, kita nak jual mascara, kita nak jual lip tint, nak jual eyeliner. So orang kata dah lah jarang live. Mas terus live terus je barang macam tu. Asrama saya tak ada elektrik. Awak kata ada elektrik, jangan main phone. Kita tak tahu bila nanti tu boleh sampai, boleh datang. Eh, boleh ada balik nanti tak ada apa? Bateri nak buka flashlight. Yang mana baru masuk tu, korang tap-tap screen. Lepas tu, korang boleh follow Shifa. Sebab ramai juga yang tak tahu Shifa punya TikTok apa kan. So, bila dah nampak Shifa live ni, boleh dah tolong follow. Mengah. Sekarang ni kita naik tangga satu-satu-satu. Lambat nak sampai. Kalau dulu tu naik tangga. Penat. Mengah. Jadi mengah. Okay, Shifa nanti pergi mana? Saya dekat Johor. Hanya tak ada geng Rio-Rio ke? Shifa memang dah tak ada geng Rio-Rio. Sebabnya Shifa dah duduk jauh dah dengan diorang. Shifa dekat Johor. Diorang dekat Shah Alam. Dulu Shifa minum FFT perisa apa? Perisa coklat. Shifa pun lepas mandi. So muka memang bare, tak pakai apa-apa. So kalau korang nak tahu, Shifa lepas mandi, Shifa makan pakai Shifa lepas cuci muka tu, Shifa akan terus pakai glorizer. Lepas tu Shifa akan pakai lip tint. Untuk kalau korang nampak ni, bekas-bekas lip tint ni, bekas-bekas dia pun tak mengeringkan bibir pun. Jadi memang untuk nampak apa, nak nampak fresh hari-hari dekat rumah, memang Shifa akan pakai lip tint. Lip tint kekasih ni best gila. Tak mengeringkan langsung. Ada dekat bag kuning tu. Sekejap Shifa tak try pin eh. RM29.90 saja. Berapa bulan dah? Shifa dah 7 bulan. Shifa alah dah first semester itu. Tak, Shifa tak alah. Alhamdulillah Shifa dikurniakan dengan nikmatan yang tak alah tu. Tapi kita mengharapkan kalau Allah tak bagi alah tu, mungkin senang jugalah buat anak nanti yang macam tu. Shifa tu nampak kat story guna lotion Clarins. Terus mak tu elok ke guna. Sorry, lari topik sikit. Okay. Clarins tu one of the stretch mark oil yang Shifa guna. Body oil treatment tu satu. Dengan stretch mark lotion tu. Memang awal-awal dulu Shifa memang guna tu masa 3 bulan. Pregnancy 3 bulan. Masa tu perut pun tak ada lagi. Tapi kita pakai daripada awal sebab kita tak nak dia kering kan. Jadi Shifa memang pakai daripada, Shifa pakai Clarins tu daripada awal. Lepas tu as time goes by, bila macam sekarang perut dah besar, Shifa tambah add on pakai pop neutral tu, yang oil tu, pop stretch mark oil tu, dengan dia punya belly mask tu kan. Itu pun Shifa pakai, tapi tu pun seminggu sekali je. Sebab satu kotak tu ada 4 je. So memang alhamdulillah for now tak nampak lagi naik stretch mark. Kulit pun lembab. Kadang-kadang Shifa sapu glorizer juga kat situ. Dan alhamdulillah kita baru nampak tadi ada naik urat. Urat banyak kat perut. Tak tahu benda apa. Tak tahu kenapa urat tu. So for now Clarins tu memang okay. Clarins tu kalau korang baca review dia, memang banyak review yang best juga. Sen Shifa mengah. Haa. Mengah ni. Cantik kulit Shifa. Thank you glorizer wak. Glorizer. Kak Shifa masa tahu pregnant tu rakam tak reaction lain termasuk suami? Rakam reaction suami je. Reaction online tak rakam sebab kita baru kahwin je pun. Bukannya penantian yang lama kan. Tak adalah macam emotional sangat. Okay, Shifa pakai lip tint. Ni cuma pakai kat bawah ni je. Lepas tu kita akan tap-tap je. Duduk kat mana Johor tu lah. Tak payahlah kita bagi tadi kita duduk kat mana kan. Cukuplah sekarang tahu duduk kat mana je. Dia duduk dekat Johor je. Kenapa tak ada beg kuning? Adalah beg kuning. Korang tak nampak ke? Shifa ada pin lah. Lip tint ni. Ada tak? Nampak tak? Kenapa tak ada? Ada je orang cakap. Ada yang cakap ada.
Adalah. Mak kita bukan tak ada. Yang tak ada tu cuba keluar, lepas tu masuk balik. Lip tint kekasih ni, dia adalah salah satu lip tint. Bukan salah satu lah, memang the only lip tint yang memang ada dekat pasaran yang Syifa pakai. Memang tak ada bagi bibir kita kering langsung. Nampak? Ini colour dia, eh. Ini colour dia. Dia merah tau, dia bloody red colour dia. Bloody red. Depa kena keluar dulu, masuk balik bawah ada. Ha, keluar dulu. Baru waktu masuk balik. Yang mana tak ada tu. Colour dia macam ni. Lepas tu, pari mana. Adalah pari kat bawah. Aku dengar dia petik kuku bawah tu. Makcik Rubia mana-mana ada. Dia tengok anak dia yang mana apa? Yang mana live dia akan masuk. Sibuk tanya lelaki orang mana kata. Okay. Okay. Sepanjang pregnancy ni, alhamdulillah, Syifa memang tak ada apa masalah kulit kerik. Kulit kerik tu memang ada. Especially lately ni, dia duduk main gatai. Dia duduk main gatai dekat tangan. Dekat kaki ada gatal macam biji-biji tau. Bila naik benda-benda yang macam tu, kau tak tahu korang perasan ke tak, nampak tak ada biji-biji macam ni. Tila cakap Joya besar peti ais lagi. Besar dari baby. Mana ada aku besar. Oh, dia bagi topi. Patut dah tanya kita nak topi tak tadi. Syifa tak besar lagi, eh. Syifa tak besar pun. Ha. Kalau korang tengok video-video Syifa dekat apa video-video tu, memang tak, memang alhamdulillah lah. So, Fauna tak naik lagi lah. Tak naik lagi. Tapi minta-minta tak naik lah. Memang sekarang ni kalau orang cakap, orang jumpa pun orang kata sorok bola ke dalam perut. Memang nampak perut je yang naik. Masa kat stadium comel je. Ha, puan senyum nampak. Masa kat stadium hari tu memang apa? Syifa memang tak boleh nak sorok lagi lah. Sebab apa? Sebab Syifa kerja C. Itu pun ada juga makhluk-makhluk Allah yang dekat apa? Dekat app satu lagi tu, dekat i2g tu, dia komen, dia kata kesian baby sendat. Aku macam, kau tak pernah mengandung, adik. Kalau kau tak pernah mengandung, mungkin masa kau duduk dalam perut kau sendat dulu macam tu. Baju tu jersey, baju tu size L tu dah besar dah, tapi dia cuma ketat dekat perut je. Sebab memang aku dah 7 bulan, bukannya sahaja kita nak tunjuk bum baby bum kita kan, tapi memang pakai jersey. So adalah seorang ni juga komen kat bawah tu, dia kata Syifa harap dia ada dalam live ni. Sebab mulut jahat sangat. Dia kata, dia komen perempuan tau. Dia kata, hari tu ya pakai baju longgar. Nak sangat tunjuk baby bump. Dia cakap macam tu. Kita macam, pergilah ke profil dia. Kita tekan nama dia kat IG tu. Kita tekan dia. Yang salon angka tu adik kita. Tu Melvina. Dia memang sangat sengaja. Adalah manusia perempuan tadi tu. Dia komen dia kata masa tak pregnant, masa tak bagi tahu, tak tunjuk pun. Dia kata tak tunjuk pun baby bump, tapi sekarang macam nak tunjuk sangat. Aku pun pergilah ke profil dia nak tengok kan, manusia ni okey tak okey, orat tak orat, makan ubat ke tak lagi kan. Dek, profil dia, biografi dia tulis apa tau? Say something good will come to you. Tak link dek. Aku macam tak link tau apa yang kau komen dekat orang tu dengan kau punya biografi tu. Mungkin dia tak faham English. Tak kena. Tak telly. Dia boleh komen kat kita macam tu. Follow tak? Dia follow kita. Tapi dia boleh kata macam tu. Say something good and good will come to you. Hey! Are you alright? Are you healthy, sister? Macam tu. Kita pun sekarang ni zaman-zaman yang macam kau ajar dengan aku block. Tanpa rasa, tanpa mengambil hati, tanpa rasa sakit-sakit hati, kita block. Kita tak nak orang-orang macam tu dalam IG kita, komen-komen kat kita, walaupun kita punya follower banyak, walaupun orang kata tak payah peduli pun. Eh, tak boleh. Kita kena peduli orang macam tu. Orang macam tu kita kena kick out from our circle. Tak telly. Aku sebagai geng Mak Buyo, geram. Betul, geram. So macam, aku mengandung tau. Bukan aku sahaja pakai ketat. Kau okey tak okey ni? Habis tu kau nak sokong pakai jubah ke apa bagi stadium panas-panas tu? Gila? Kan? Geram gila. Tak telly. Punya biografi tu kadang-kadang geram. Kadang-kadang macam, kau faham tak kau tulis apa ni? Dah delete. Dia sebenarnya seorang komen. Seorang komen. Lepas tu bawah-bawah tu komen. Orang yang berlainan. Semua aku block. Dia macam masuk rumah orang, petik loceng. Lepas tu, masuk kencing rumah orang tak flush. Berok, terabok. Macam tu lah perangai dia.
dia copy paste mana-mana tu. Dia copy paste mungkin kat Google lah kot kan, tak faham pun. Syifa pakai toner apa? Syifa pakai toner Eucerin, tapi jarang dah pakai toner sekarang ni. Dah dia jadi macam pores pun makin cantik dah. Macam kulit kita ni dah betul-betul ngam dah dengan glowerizer tau. Dia Syifa pakai glowerizer tau. Bagus kan Syifa amalkan I Don't Give a Fuck method, good for mental health. Betul, betul. Memang sebenarnya Syifa memang buat macam tu dah lama dah. Dah lama sangat-sangat. Kalau korang tengok blog ni, Syifa tu penuh dengan manusia. Beribu-ribu. Ada sampai berbelah-belah ribu dah. Siapa yang komen, Syifa baca satu-satu komen tu. Tapi kalau komen tak elok, Syifa block je. Sebab tak kisahlah kalau kau lepas ni nak cakap. Tak kisahlah kalau lepas ni kau nak cakap pasal aku ke apa. Tapi mental health aku, otak aku, mental health aku lagi lagi penting daripada nak ambil hal benda-benda macam tu. Thank you sayang bagi cap kat. You memang suka bagi cap eh. Suka bagi TikTok punya cap. Cantik kat Syifa berseri je. Thank you. Durian pula. Sayang jerat ni durian sayang. You janganlah eh. Bagi macam-macam air ni. Sekarang ni you tahu kan panggil air. Apa benda makanan lalu, I akan teringin. Dan tentu juga teringin. Comel yang durian-durian tu. Tak pernah tahu pula ada durian macam tu. Dia bagi panda pula. Dia tak tahu panda depan dari abang lah. Correct. You bagi kat I gift ni untuk I kumpul balik, untuk I bagi gift dekat seseorang nanti. Macam tu. Bagi banyak lagi supaya tak payah beli coin. Eucerin toner yang mana? Eucerin toner pro acne tu. Pro acne tu. Pro acne warna biru tu. Syifa consume folic acid tak masalah TTC tu. Awak nama guna TTC. Kalau TTC tu memang semua orang wajib ambil folic acid. Tolonglah tahu benda tu. Wajib ambil folic acid. Okay. So, glowerizer ni. That's why lah korang kata. Syifa pernah breakout tak dulu? Pernah. Tapi breakout Syifa yang jenis Adenser. Thank you sayang. Breakout Syifa dia jenis naik kat dahi tau. Dia naik yang jenis tiny bump yang macam cerauk pasir orang kata. Memang susah nak hilang. Sangat susah nak hilang. Kalau korang tahu dulu Syifa, dia kalau bagi rose maksudnya coin dia dah berkurang lah. Coin dia dah tak banyak lah. Kalau korang nak tahu dulu lah, zaman-zaman Syifa duk review dulu, duk review banyak produk tu, Syifa selalu, Syifa duk review produk nama BN tau dulu. Kalau korang perasan, BN, B-I-E-A-N-N-E. Dia kawan Syifa. Dia bagi Syifa try satu serum. Serum dia memang best. Serum tu juga Syifa review, ramai juga orang pakai. Serum tu yang boleh bagi hilangkan tiny bump Syifa. Tapi lama-kelamaan, dia ada coin lah. Ingatkan dia dah tak ada coin, sebab tu dia bagi rose. Sudah lama kelamaan mungkin B dah tak buat serum tu kot rasanya. So dah lama dah Syifa tinggalkan BN tu. So sekarang ni Syifa dah jumpa balik. Alhamdulillah penyelesaian. Kita keluarkan glowerizer. Moisturizer tau. Ini adalah moisturizer. Kalau korang nak beli, korang takut-takut tak tahu macam mana nak pakai glowerizer ni. Pakai dia macam pakai glowerizer. Pakai dia macam pakai moisturizer biasa. Pakai dia macam pakai moisturizer biasa. Tak perlu nak risau macam mana cara-cara nak pakai. Pakai dia kalau ada serum, pakai selepas serum. Tapi macam Syifa dan adik-adik lain, kita dah tak pakai serum, kita terus directly pakai moisturizer. Which is, it's fine untuk kita pakai moisturizer sahaja. Sebab moisturizer sahaja, tak pakai serum, tak apa. Tak pakai serum, tak apa. Sebab tiga basic skincare yang paling wajib adalah cuci muka, moisturizer dan juga sunscreen. So, tiga benda ni saja. Cuci muka, pelembap dan juga sunscreen. That's why kita keluarkan pelembap. Ni pakai nombor 2, okay. Lepas pakai cuci muka. Dan the last one is sunscreen. Sunscreen sangat-sangat wajib untuk protect kulit kita daripada sinaran matahari yang berbahaya. That's why kita orang pun akan launching. Kita orang dah jual kan sample, free sample tu. Trial pack sunscreen tu. Dan kita akan launch insyaAllah 6 hari bulan 8 ni. Official launch untuk sunscreen. So lepas ni glowerizer, sunscreen. Yang the next one lepas sunscreen, mungkinlah lagi 6-8 bulan tu kita akan keluarkan cleanser pula. So glowerizer untuk dapatkan kulit yang macam Syifa. Okay, ni tak ada filter, tak ada apa ya. Ni memang kulit betul. Baca komen jap. Syifa macam nak hilangkan parut hitam. Kulit Syifa pun dulu ada parut juga kat tepi ni, banyak. Tapi slowly-slowly bila kita istiqomah pakai glowerizer ni, memang dia akan hilang. Dia dah fade dah, dia dah fading dah. Sekejap kita baca komen, banyak tertinggal atas ni.
banyaknya. Jap. Sabawi Rasik mana ada celah ketiak ni? Celah ketiak ni ada. Awak siapa? Berapa lama Syifa pakai glowerizer? Syifa pakai glowerizer daripada mula-mula kita orang R&D. R&D tu maksudnya sebelum kita bagi tim pakai pun. Lama dah. Bulan 6 tahun lepas. Bulan 5, bulan 6 macam tu lah. Kita baru je sudah sapu glowerizer. Best gila. Best kan Rahmah Umar. Muka awak, kulit awak jadi macam instant glow macam Syifa ni kan. Betul tu. Zaman lah ni tak gaduh nak bagi bukit bunga no. Bagi kat TikTok je. Betul yang apa? Lama dah lelaki tak bagi bunga tau. Lepas kahwin tu sekali je dia bagi. Lepas tu duduk bagi kat TikTok je. Tak apa ke Syifa bercakap tengok papi bagi gift. Tahu lah kat dia. Topak banyak sangat. Ambul lelaki yang bagi macam-macam no. Tak seronok sangat dia. Kat Syifa kalau jenis aktif anytime nak period je macam mana nak kurangkan. Itu normal lah awak. Itu tak boleh buat apa. Itu hormon. Benda tu normal. Maksudnya awak tu subur lah. Awak tu elok lah. Macam tu. Syifa aku sekarang consume lagi tak produk MB? Tak, Syifa tak consume dah produk MB for now sebab tengah mengandung. Lepas beranak ni insyaAllah akan sambung balik. Banyak sangat lah komen, tak apalah. Kak, please sebut TikTok saya. Saya jual inner shawl, mohon murah rezeki. Awawani ke hijab. Dia jual inner shawl. Boleh tolong beli kat dia. Saya dah beli combo by hati, saya dapat RM79. Korang tolong tengok beg kuning ni eh. Kadang-kadang korang dapat kupon banyak. Produk MB apa yang Syifa makan? Syifa setiap kali live korang semua tanya soalan yang sama. Takpelah, aku tak nak ulang. Malam Syifa rasa cepat, Syifa penat sangat sebab MB tak bayar pun. MB tak bayar pun. Lepas tu aku ulang setiap kali aku live, aku ulang. Siapa yang kat sini yang pernah ada dalam live Syifa petang hari tu, yang Syifa dah bagi tahu apa dia, korang boleh share kat sini. Lepas tu Syifa akan pin nanti. Okay. Hai Syifa, saya suka tengok awak Syifa partner ni. Thank you. Kenapa suka tengok kita? Selain daripada folic acid, kalsium, D3 apa lagi yang bagus untuk TBC? Makanan yang berhasiat, jangan harapkan kepada suplemen je. Banyak minum jus, banyak minum avocado. Okay, avocado jus tu. So ini packaging. Ni ada. Kita pinjak komen ni. Ini barang-barang MV. Macam mana Syifa jaga kuku? Jangan tanya sebab kita tak jaga kuku kita. Kita panjang potong, panjang potong. Kuku tangan lah sebab kuku tangan ni kita duduk bermasak buat kerja rumah hari-hari. So kita tak jaga sangat. Kuku kaki kalau panjang kita memang akan kita buat pedicure. Kalau kuku tangan jarang buat manicure. Sebab tangan ni kita selalu pakai. So kalau yang tak masak kat rumah, tak buat kerja rumah tu bolehlah pergi kedai. So ini packaging glowerizer. Apa nama? Kotak dia macam ni, warna ni. So dia dalam tak. Nanti baby panggil ibu ya. Panggil ibu. Sebab daripada sekarang pun memang duk bahasakan bercakap dengan dia dalam perut dengan ibu-ibu. So ni. Okay. Pregnant boleh pakai ke? Boleh. Kita kan tengah pregnant. Tadi kan kita sapu. Sekejap hang kena eh. Tak kira daripada hang jual inner shawl sekejap lagi, hang jual kekasih pula. Syifa bila balik tengah anu, kita tunggu suami kita. Kalau suami kita cuti, kita pergi. Sebab sekarang kan Liga tengah berjalan. Bukan senang-senang kita nak balik sebab jauh tengah anu tu. Tak ada direct flight. Kalau ada flight macam JB Penang, macam senang lah juga. Syifa pun kerap juga. Bukan kerap lah. Kalau balik nak balik Penang, naik flight senang. Sebab daripada JB terus direct Penang. Tapi kalau dekat tengah anu tak ada kan. Kalau ada, memang kita orang balik selalu. Tapi tak ada. Kita kena naik kereta. Tambah kita pula dah gemuk sekarang. Sebab kata Tila dia jealous. Dia kata aku besar daripada peti ais. Okay, ni eyeliner kekasih. Okay, kita tunjuk eyeliner pula. Kak Syifa berapa K laser mata? Share experience kak. Laser mata tu RM13,000 in total. Sekali ubat semua. Syifa skin type apa? Syifa skin type combination. Kat sini kering. Ni sini kering. Lepas sini berminyak sikit. T-zone ni berminyak sikit lah tapi tak banyak. Tapi sejak pregnant ni Syifa perasa satu benda. Muka Syifa dah tak berminyak. Liang-liang pori dah tak ada. Buat blackhead dah tak ada. Lepas tu rambut makin tebal. Rambut tak gugur. Dan tak berminyak kulit kepala. So kita takut bila kita dah habis mengandung nanti dia jadi balik. Macam tu.
masa laser mata tu kita tak sedar ke sedar kak? Kita sedar lah sebab kita kena ikut apa benda yang Prof cakap. Profesor Muhaya cakap. Cuba buat dengan Profesor Muhaya. Nak tengok tip eyeliner tu tajam tak? Tajam. Tengok ni. RM13,000 buat lasik mata tu. So dia tajam macam ni, memang senang lukis. Dia tajam tapi dia tak terlampau tak keras dan dia tak terlampau lembik. So dia tengah-tengah tengok eh. Bila dia tak terlalu panjang, dia tak terlalu tebal, tak terlalu keras, dia senang. Nanti kalau kita buat, yang ni kalau cuba tekan lah, sebab tu jadi cepat so hot macam tu. Kalau tak, dia jadi DJ line dia. Nampak? Glowizer tu sesuai tak dengan kulit minyak? Sesuai dengan semua jenis kulit. Glowizer sesuai dengan semua jenis kulit. Okay? You lelaki, you perempuan, muka you berminyak, kulit you berjerawat, yang pori besar, pores besar tersumbat, kering combination, sesuai. Okay? Boleh beli dekat tim, boleh beli dekat Black Queen Shiva juga dan juga boleh beli dekat tim kami yang ada dalam live ni. Pakai lipstick kekasih kau elok ha, lipstick kekasih ni, lipstick kekasih punya packaging. Ini kotak lipstick kami. Tadi Shiva dah pakai awal tadi. Kotak colour foil ni, foil warna silver ni. Okay, sekejap, Shiva ngah lah. Nak kena baris tak, ni duduk macam ni. Shiva, I jumpa you dekat Dungun ni, you cantik gila. Thank you. Due date bila? Alah, due date tu nanti dah cukup dah kita banyak lah. Makin putih no sejak pandemik ni. Betul, kami perasan kami macam cerah sikit. Kami jadi cetang kot. Orang tahu jadi cetang. Kulit jadi cetang habis. Doakan kami baru jaga chicken pox. Sampai biar chicken pox sudah kering, pakai glowizer. Shiva ni tinggi ke? Tak pernah jumpa depan-depan. Shiva tinggi tak? Siapa yang pernah jumpa Shiva depan-depan? Shiva tinggi tak? Pembelian 33 discount off RM5 dekat Pak Kuning Open COD. COD Kuantan. Tila tengah live, confused nak tengok siapa. Tengok Shiva, nak tengok Tila. Shiva make yourself comfortable. Macam tak selesa dia duduk tu. Haa, Shiva duduk nampak nak ambil moon pillow untuk perut tu. Tapi macam malas juga nak bangun. Jadi bila duduk sedap, dia malas nak bangun dah. Tinggi, tinggi. Tinggi jumpa kat Lungu Raya itu. Shiva tinggi, Shiva tinggi 170. Tengah tanya due date. Shiva pun kalau boleh tak nak lah. Brand C pun tak nak beritahu kan. Tapi bila kita merancang, Allah juga merancang. Kadang-kadang betul-betul bagi tahu juga. Tak apalah. So tak nak lah macam cerita dengan lebih detail lagi. Panggil Pak Wizul ambilkan. Mengarang ada lah kalau macam tu. Jumpa dalam mimpi tinggi. Depan tinggi lah kot. Amboi. Jumpa dalam mimpi eh. Okay. So kalau korang yang kat sini yang dah kehabisan mascara. Okay, ya dah kehabisan mascara sekejap. Cuba tengok Shiva tak ada mascara kat sini. Oh, tak ada mascara sekejap. Okay, mascara kekasih yang paling latest. Shiva betul ke mascara kekasih cepat kering? Taklah. Mana ada cepat kering? Okay je. Kita pakai yang kayu tu dah lama gila. Masih lagi. Okay, tak kering ke? Mana kening selalu ada? Kalau ada jumpa, kalau ada habak. Sebab kami cari tak ada. Mascara kekasih yang paling latest tu, yang ni. Okay. Macam mana nak simpan mascara kekasih yang saya punya cepat, sangat kering walaupun tak kena matahari. Tutup rapat tak? Tutup rapat tak? Kalau tutup tak rapat pun, salah satu cap dia tu, salah satu sebab juga dia kering. Lepas tu, kalau kering, awak beli eye lens, tak eye contact lens tu. Beli eye contact lens tu, titikkan dalam bekas ni, dalam sebenarnya dia ada tau, dia ada. Kalau dia kering tu, maksudnya dia melekat kat tepi, bukan dia habis. Macam ni. Letak eye lens, letak solution lens tu dalam ni, dalam 3-4 titik. Lepas tu buat macam ni. Buat macam ni, lepas tu godek kiri kanan kiri lama-lama. Lepas tu you tengok mascara you macam baru. Itu taktik dia. Tapi guna eye lens. I guna eye solution lens tu. Kalau kering tu maksudnya mungkin ada cap yang tak rapat. Mungkin tak rapat macam ni. Dia tak boleh, dia kena betul-betul rapat.
doakan kami ada rezeki baby please. Nervous lah nak test, takut kecewa. Tunggu-tunggu, contoh kalau lambat period seminggu, dua minggu, lepas tu takut kecewa tapi nak test. Tapi dalam masa sama tu jaga pemakanan, jaga aktiviti kita. Takut kadang-kadang tu ada tapi kita tak tahu, nak buat biasa je. Lepas tu kita pun buat biasa, kadang benda-benda tu menyebabkan tak jadi macam tu, gugup ke apa tak maulah kan. Na'udzubillah mizalik. Kami pernah beli masker kasih tapi kering, tak tahu pula boleh tukar ikut tips. Kadang-kadang boleh tukar kalau macam baru-baru beli tu, betul-betul jujur, honest, terus tukar. Boleh bagi tahu ke ejen kami, tukar. Kadang-kadang tu terlepas QC ke, memang ada. Kadang human error kan, tak sama semua. Baru 5 hari lewat ni Syifa takut. Baru 5 hari? Aku 2 hari pun dah takut. Ada konsum apa-apa ke sebelum tu? Yang beautiful kita macam awak, sebab awak masuk topik-topik yang TTC hari tu awak masuk. Akak ada minum susu apa-apa tak time pregnant ni? Akak ada tak try sampai minum apa-apa untuk banyakkan susu? Dik beranak pun belum lagi, dik macam nak banyakkan susu? Pregnant ni minum susu Alfati. Okay, maskara kekasih yang baru ni. Tadi tu yang beautiful tu. Kalau positif bagi tahu Syifa eh. Kalau positif bagi tahu Syifa kat I2G tu. Mana tahu doa kita makbul. Mana tahu doa kita maghrib hari tu kita live kita makbul, kita doakan sungguh-sungguh kat semua orang kan. Amin insya-Allah. Amin, semoga double line. Okey, masalah kekasih yang baru ni kita bagi free color tau. Ni, kita bagi free color. RM39. Nak habak bagi kat hampa RM39 je. Doa ibu mengandung ajaib. Amin insya-Allah. So, color dia macam ni. Doakan saya juga menunggu hari nak test double line ke tak. Shiraz, amin insya-Allah awak pun double line. Insya-Allah semua yang dalam ni yang tengah TTC tu semua akan double line tak lama lagi. Yakin doa sungguh-sungguh. Ni kita punya color ni dia macam ada sikat macam ni lah. Apa tengok ah. Seronoknya kami tengah live ni, seronok bila kami baca macam orang kami cam tau siapa-siapa nama-nama yang bercakap masa dia masa kami, kita orang pernah live hari tu cakap pasal TTC semua ni. So sungguh-sungguh punya dia orang bercerita apa yang fear dia orang, apa yang dia orang takut apa semua. So dia orang suruh Syifa doa, so Syifa pun doa sungguh-sungguh. Ada yang doa aku doakan bagi dia perasa krem kaki. Dia doa-doa yang macam detail macam tu tau. Cik Allah tuan aku bagilah dia pun semua rasa krem kaki macam mana. Bagilah dia pun rasa sembelit, susah nak berak, mengandung macam mana. So kita doa-doa macam tu. So tengok kat sini ada 2-3 hari yang lambat period. Tapi dia pun takut nak check. Sebab dia pun takut kecewa. Tapi tak apa. Kita tawakal je. Doa semua sungguh. Kadang tu kita... Syifa happy tau kalau korang cakap korang lambat semua ni. Tapi kita tak nak over excited. Tak nak over excited, kita relax je. Bila sebut TTC nak nangis rasanya. Alah, janganlah nangis. Nampak tak ni color ni? Ni free gift tau. Ni free gift je. Free gift pun shock macam ni. Nampak tak? RM39 satu kotak ni. Dapat maskara ni. Dia pakai maskara pula. By the way, feedback maskara kekasih best teruk. Glorizer pun best, tak menyesal beli. Esok ni hang mengandung, hang pakai glorizer tu. Muka hang takkan kusam, takkan kering. Sat lari sadar, sat main sini. Tak senang duduk dah Makcik Robiah ni. Sat dipi sana, sat dipi sini. Banyak kerja dia malam ni. Saya doakan semoga Syifa selamat bersalin nanti. Amin. Amin. Thank you so much. Ni, tengok sat. Maskara ni. Bersalin kat JB kah? Ha, bersalin kat JB. Bersalin kat hospital sebenarnya. Nampak tak beza dia? Tak duduk Bangkok dah kah? Letih lah.
Banyak bulan dah balik main sini, dek. Masalah kekasih ni dia dia fiber tau. Dia fiber dia banyak. So bila fiber banyak dia bagi efek bulu mata kita nampak tebal. Oh dia bagi football pula kat kita anak hus ni. Pakai sebelah lagi lah. Apa tengok ni before after. Nampak hitam je kan kat atas mata tu kan. Cuma tak ada kening ke? Hey, kening ada lah. Cuma tak terang je. Kalau tak ada kening mungkin kosong atas ni. Cuma rasa setiap Syifa pregnant, Syifa kehilangan kening. Benda lain tak mau hilang. Benda lain elok. Dia bagi kening pula tak ada. Tengok balik gambar-gambar lama tu. Ada je kening. Sebab Syifa putih kot. Ha, Syifa rasa Syifa makin putih kot. Sebab tu kening macam makin tak ada. Tapi kalau apa kalau jumpa kening Syifa abang-abang lah. Sebab lama juga cari dia. Tak jumpa-jumpa pun. Tak tahulah kot kening aku nipi kat anak aku ke, kening tebal ke, sebab kening pok dia tebal. Kot rambut tebal ke, dengan kencing ke lah ni, tak boleh beralah apa pun. Nak tidur tengah malam, tak sempat bangkit kencing, tak sempat bangkit kencing. Lepas tu kita pun tekan minyak lah tengah hari tu. Bangkit lambat lah. Sebab nak tidur malam, tak lena, tak jerat, besar ke kencing. Cantiknya bulu mata. Syifa minum lagi tak air saffron? Minum juga tapi tak apa. Taklah. Tak rajin sangat lah ujung-ujung masuk ni kot. Kan minum. Tak bagi tak bagi anak kuning kan dia berkata kan. Last orang pun melawak. Cari kena tak jumpa. Halah tak jumpa sebab orang nak tanya mana pi kening, mana pi kening. Kalau ada habak. Pasal kami pun tak tahu mana pi. Kening tu. Hak lagi tiga kata tu buatlah dekat mana ni. Tila dah tengah buat kan dia berkata. Kak Long tak tahu, Syida tadi pergi makan. Pergi makan apa tak tahu, tak balik-balik lagi. Air saffron tu salah satu ikhtiar ke? Air saffron, okay, dia kalau makanan-makanan sunnah ni, kita tahu banyak kebaikan dia. So kita anggaplah dia sebagai satu ikhtiar kita juga. Cantiknya guys, kening je tak ada sayang. Syifa masa minum FAT ambil folic acid tak ambil, ambil. Sebab dalam, okay, Syifa cerita sikit eh. Sebab ramai masa Syifa buat question dekat satu lagi apps tu pun, kat I2G tu pun. Ramai yang tanya masa minum susu FAT tu, ambil tak folic acid, ambil tak folic acid. Okay, ambil. Okay, kandungan folic acid yang kita perlukan masa kita mengandung dan sebelum kita mengandung tu berbeza. Dia punya MG dia tu kan, tak silap Syifa lah. Masa sebelum mengandung, kita perlukan dalam 500 macam tu je masa kita petang ke hampa. Syifa makan Amway, folic acid tu. Dia sekali, dia iron dengan folic tu sekali. Okay. So, Syifa ambil Amway punya. So, Syifa makan tu, Syifa minum juga susu healthy. Assalamualaikum, Syifa bukan senang nak jadi mami. Oh, itu yang mahal tu, malaman tak boleh beli. Betul. Tapi kami insyaAllah, kami excited sekarang ni. Okay, so seawal berapa bulan before kahwin nak makan folic acid. Okay, korang kena tahu satu benda tau. Folic acid tu bukan untuk mengandung saja. Folic acid tu bukan untuk menyuburkan. Tak, dia bukan ubat subur. Folic acid tu adalah suplemen. Dia adalah makanan tambahan. Kalau you tak nak mengandung pun, you kena makan folic acid. Sebab dia adalah satu suplemen kesihatan untuk kita, untuk badan kita juga. Dia bukan untuk mengandung semata-mata. Dia bukan untuk rahim ke, dia bukan untuk apa. Tak, dia memang badan, senang cerita, kita kita badan kita kena solid dengan nutrients yang cukup. Macam tu. Sebelum kita nak pregnant, sebelum kita nak apa orang kata, sebelum kita nak membina, kita membina organ tak dalam perut kita sekarang ni. Contoh macam Syifa sekarang ni, tak habis pujuk lagi laki aku, dia tak bagi lagi post. Semalam try, semalam try. Lepas tu tiba-tiba dia ubah topik, lupa apa dah pasal benda tu. Dia tak bagi lagi post pasal reaction dia tu. Sebab reaction tu aku tengok pun macam lawak. Okay. So kamu bayangkan, kita ni duduk elok ni. Kita ni manusia duduk elok-elok. Tiba-tiba kita kena, kita diarahkan oleh Allah untuk bina organ. Kita bina tulang, kita bina kuku, kita bina otak, kita bina jantung, paru-paru, usus, perut, kulit. Faham tak? So bila badan kita tak fit, dalam badan kita, nutrient dalam badan kita ni tak cukup, kita tak exercise, kita tak makan makanan yang sihat, kita tak makan banyak sayur, kita tak makan vitamin-vitamin ni lah, kita tak makan,
So macam mana kita nak, badan kita nak fit untuk nak buat sesuatu, sesuatu pekerjaan tu, which is kita nak membina organ macam tu. So badan kita kena cukup nutrient. Makan makanan yang sihat. Lepas tu kurangkan makan ayam. Masa Syifa sebelum pregnant tu, Syifa sebelum kahwin memang Syifa jarang makan ayam. Sebab kalau makan pun makan ayam yang tak ada hormon tu. Okay, yang tapi yang tu mahal sikit lah kan. Ayam apa tak tahu yang tak ada hormon tu. Doktor apa tak tahu lah. Memang Syifa makan ayam yang mahal tu. Sebab Syifa ada kan, tu kan Syifa buat operation polip tu. Polip tu pun disebabkan estrogen tinggi. So ayam-ayam tu, ayam organik, yes. So bila kita makan benda-benda ayam yang cucuk ni, dia akan bagi estrogen, tak tahulah macam mana, tapi itulah punca-punca dia. So kurangkan makan ayam lah, kalau jangan makan pun organik ke tak organik, tak payah makan. Lepas tu banyak makan ikan, makan daging. Lepas tu banyak minum jus. Ni selain Dr. Zainal, yes. Ayam Dr. Zainal pun memang, kalau dulu pun Syifah memang beli ayam Dr. Zainal. Ni dah main Johor tak beli pula, minum makan yang biasa je. Nak kena start beli balik lah. Tak ada hormon, tak ada antibiotik semua tu. So kurangkan makan ayam, banyakkan makan ikan, banyakkan makan sayur, banyakkan minum jus. Jus pun banyak kena minum. Jus avocado, banyak makan pisang, banyak makan buah. Okay, lepas tu baru makan supplement-supplement yang lain tu. Sebab kita kena solid. Yang penting badan kita kena solid dulu. Badan kita kena solid dulu. Sebab kita nak membina banyak benda ni. Kita nak membina tulang. Kita nak membina kulit. Kita nak membina tu, benda ni. Lepas tu banyakkan senaman jugalah. Sebab kadang-kadang tu aliran dalam badan kita tu tak cukup kan. So bila aliran badan, darah dalam badan kita, oksigen kita tak betul-betul pergi, tak pergi cantik dekat kita punya reproductive system tu, reproduction system tu, macam ovari kita, rahim kita tu, benda-benda tu yang melambatkan kita untuk keluarkan ovum ataupun keluarkan lendir putih yang menandakan kita subur. Kat sana setiap bulan kena pergi check up tak? Memang kena pergi check up lah hampa. Pernah cuba pantang makan tak? Tak pantang sangat pun, makan je. Hampa janganlah suruh diri lama. Aku pun sekejap tunggu sejam je ni nak end lah, sebab nak kena pi masak untuk laki-laki tak makan lagi malam. Bila dia lambat. Cuba duduk rumah seorang ke? Kenapa aku duduk rumah seorang? Oh by the way, Syifa memang minum ayat nyok daripada first trimester lagi. Sebelum apa tegok lah. Orang bukan makan minum ayat nyok tu ujung-ujung je kan. Kau abang bawai. The first trimester aku minum. Hari tu tengok Syifa minum Bali dengan kami-kami terliuk. Lepas tu hari ni sama minum ayat nyok. Minum je, okey je, sihat je. HB okey ke Syifa? Okey alhamdulillah, HB okey. Tapi okey-okey pun ujung-ujung ni dia jadi ngantuk juga. Dia jadi kerap, penat, letih. Bukan sebab HB lah, kalau HB low dia lagi ekstrim lah penat dia. Ni memang rasa macam sebab badan berat sama kot. Tengok Syifa buat tahu bergedil pun terliuk, tapi malas ni amat. Weh, hampa tak tahu bergedil tu Syifa buat dalam sejam je siap dah. Tapi orang cakap renyah buat benda tu. Senang lah. Aku buat seorang je. Berdiri seorang, settle. Sejam 15 minit. 15 minit tu makan. Tapi Syifa daily ni jadi suka masak, tapi jadi cepat. Semua benda buat jadi cepat. Mungkin sebab Allah tu kata masaklah untuk laki hang. Tapi aku tolong hang bagi semua benda cepat macam tu. Cepat je siap. Sejam je. Sampai sejam dah lah masak je siap dah. Sebab nak berdiri lama-lama kaki sakit kan po. Sakit tumit. Aku nak baru nampak deep tea ni tak kena tepi ni. Teracun siap beli dah bahan-bahan nak buat tahu bergedil tapi tak ada kerajinan. Mengah. Mengah duduk dapur. Kalau tak mau masa mengah tu duduk, buat kerja sambil duduk. Kak Syifa tak ada kena mabuk ke masa pregnant? Tak ada kena mabuk. Lain soalan awak tadi. Tak ada apa-apa mabuk.
Alhamdulillah. Berat Syifa berapa sekarang? Ah, itu last di mana aku tujuh. Tak ada kena mabuk. Bunyi dia tu macam aku tak ada kena ayak mabuk ke macam tu sebabnya. Sunscreen tak ada ke? Tak ada. Sunscreen kat dalam beg kuning Syifa tak ada. Tapi kalau kat Tila ada, korang pergi tengok kat beg kuning dia. Ataupun dekat tim-tim kami yang duduk ada dalam ni. Kat Syifa tak ada. Sunscreen kita orang tu. Kita cerita pasal sunscreen eh. Sunscreen kekasih ni, kekasih pula. Mai simpan pak tasik dekat dalam jalan nyok. Amboi jauh eh. Simpan pak tasik sebab teman-teman nak minum air nyok. Mai hantar di rumah ni. Apa tadi nak kata? Air nyok beli mana malam-malam? Air nyok beli siang-siang malam mau minum. Sunscreen kami ni, sunscreen apa? Chemical nama dia. Tapi dia bukan chemical. Tapi dia bukan chemical yang chemical, bukan yang barang yang chemical, tak. Sunscreen chemical dengan physical. Dia ada dua, physical dengan chemical. Physical ni Syifa ni tak ada baca komen, kita lupa. Betul aku tak nak tengok. Tak nak baca komen, okay. Sunscreen yang physical dia di luaran, dia di lapisan kulit yang luaran. Tapi kalau yang chemical, which is yang kekasih punya chemical, which is kita akan launch the real size, the real packaging pada 6 hari bulan ni nanti. Kita bukan akan, sebab baby hantar reels, baby hantar notification reels tu aku dah jadi lain dah. Bukan kita akan. Sunscreen punya kekasih punya sunscreen ni, dia chemical, bermaksud dia penetrate, dia melindungi kulit kita dari underneath, daripada dalaman, daripada dalam tu. Ha. Penat lah. So kita, maksudnya dia dalam lah. Dia bukannya macam kita yang kita duduk pakai kat luang tu kan. Yang siapa tanya kening aku block. Daripada tadi orang tanya kening aku mana, kening aku mana. Siapa tanya, dia kena block. Gila kata nak main apa, jangan percaya lah cakap dia. Tak payah percaya. Cakap dia tu, kalau dia cakap 10, 13 jangan percaya. Boleh rawat parut jerawat berlubang ke? Okey, kalau parut jerawat yang berlubang ya, berlubang. Kalau yang berlubang, yang boleh rawat hanyalah laser. Laser. Tapi kalau nak pakai kekasih boleh. Tapi yang kita cakap sekarang pasal sunscreen. Nak pakai laser pun boleh. Tapi yang sunscreen yang kita cakap ni, dia penetrate daripada dalam. So kulit kita, kita punya skin barrier kita akan dijaga lah macam tu. Akan dijaga. Saya dah pakai 3 tak glorizer, memang skin elok. See? Hampa nak yang macam mana lagi? Hampa nak komen yang macam mana lagi? Tak ada siapa bayang lah orang-orang macam ni nak komen. Dia memang pakai, dia memang cerita benda betul. Tak ada masa lah nak bayang orang. Orang cakap sungguh. Kalau jawab baru boleh kecut tak? Baru ke, lama ke, jenis ketegak, tak ada mata ke, tak ada hidung ke, boleh. Tak pernah tengok sunscreen kekasih boleh tak? Tak pernah tengok sunscreen kekasih boleh tak? Tak pernah tengok. Kan Syifa kata, apa yang Tila cakap tu, kalau dia cakap 13, 15 jangan percaya. The best glorizer ever. Ever. Glorizer tu moisturizer tau. Ha, so dia memang the best moisturizer lah. Memang best gila. Tak pernah tengok sansi kekasih, nak tengok boleh tak? Hang ni, tanda baca tu kena betul. Sansi kekasih lah, Syifa tak ada lah. Syifa kat Syifa pun tak ada sebab hari tu Syifa balik dengan kabur. Tak ada nak ambil. Lepas tu kita pula jenis duduk rumah. Siapa pada yang tiup kecil-kecil tu je. Yang kecil-kecil-kecil-kecil tu. Ni yang tiup besar tu siapa tak ada. Eh, dahi kalau jendul yang cerdik tau. Apa pun tau. Orang yang dahi macam ni tak ada dah zaman-zaman lah ni. Susah lah nak jumpa. Dahi yang macam ni ni, dahi luas ni, apa tak ada orang minta tutorial. Awak dengar aku cukup kot rambut-rambut kat atas dahi ni. Ha. Dai macam ni lah pakai tudung RM10, RM15 ke RM5 ke elok. Nak abang bagi. Hampa tengok ni tudung ni, ni kalau muka hampa lonjong, dai hampa tak pandai, dai hampa tak luas, hampa tak nak elok pakai tudung macam ni. Zirafa dak wet. Bodohlah Zirafa dak wet. Apa siapa ni dah? Zirafa tu dia macam terplek oksik kaki dia, hantar kesian kat dia. 7 bulan konsisten pakai glorizer. Alhamdulillah skin smooth dan lembut.
Jerawat pun tak naik. Ni nak kata banyak lagi orang. Gurazah takkan stop hangpa. Skincare memang kami takkan stop. Yang yang duk hilang tak ada tak ada ni adalah kosmetik. Kosmetik kita tak boleh jual berterusan. Dia kena ada edition-edition. So untuk taktik skincare memang kena ada je all the time. Ha. Mana tadi kata dari luar tu? Tak ada depa minta tutorial. Ada orang DM kami minta tutorial ni dari luar. Duduk kedai macam ni lah, muka luar macam ni lah, pakai tudung apa pun elok. Weh, hampa tak ada zirafah ni dengan bam-bam segajah hebat ni. Zirafah ni punya besar, besar lah juga. Dia boleh piece squeeze. Dia kemekkan member tu duduk dalam parcel, parcel yang besar tu. Bayangkan macam mana rupa dia, macam mana keadaan dia dalam kotak tu tak nak sampai kat rumah. Menyumpah habis. Apa tengok lah, besar mana gajah, zirafah ni duduk dalam parcel yang kecil tu. Ni, takkah hair rod kaki dia? Takkan terplay out macam tu. Dia dah lah, kalau kata dia seorang tak apa, dia duduk dengan gajah tu. Gajah mana kelabu tu, bukan yang bukan yang panda tu. Dia duduk dengan gajah tu. Dua binatang satu pasal. Mau tak terplay out kawan tu. Sian kat dia. Boh lah kotak kan. Boh kotak ke apa ke senang. Aku rasa aku terpijak. Terpijakkan ni hang tadi sebelum masuk kat house. Maksudnya hang masuk ke house tu hang hang apa jalan kaki ke apa? Takkah berkelahi zirafah dengan gajah? Tak fikir. Tapi zirafah tu comel. Tu ada daripada China. Kau bayangkan daripada China nak masuk Malaysia, menjerit zirafah tu dalam pasir. Syifa bila beranak? Allah Allah. Kalau beranak tu, tak ada lah life tu. Tunggulah bila pun. Ya Allah, hangpa ni pun. Eh, Tila dia kata kat Syifa, Syifa besar pada baby kan? Dia dengki dengan aku sebab dia mengandung, dia besar. Dia duduk berat, dia duduk mengharap aku besar tau. Dia duduk mengharap aku besar tau, aku tak usah besar lagi. Sebab dia mengandung besar peti air daging, apa tak? Peti air yang bawah, bukan peti air yang buka pintu tu. Peti air yang buka daripada bawah macam tu. Buka macam tu tu. Pakai inai apa? Tak tahulah ni inai mak kami. Apa siapa lah duduk spam tengah? Gila ke apa? Dia duduk lorak kata orang gemuk. Kita tahu kita akan besar. Tapi dengan kata lagi sebab benda tak jadi lagi. Ha macam tu. Hari ni masak ringan-ringan je. Tak ada ajak lah. Tadi tak larat lah. Aku nak on lah. Nak on buat lah. Nak end lah. Masak sambil live. Tak ada, dapur kami tu tak sampai wifi dia. Tak pasang mesh lagi. Rindu vibe hang, tak apa joya hang faham. Tu vibe mula-mula kahwin tu, kami pun rindu hang tu. Kami pun rindu vibe tu. Okay, lekas nak tanya apa ni? Kami nak end dah. Baby dah ambil share. Ambil happy abang dia. Ambil ganti tempat. Jaya viral time tu eh.
cepatnya masa nak masa berlalu nak beranak dulu ya. Alah. Daripada duk apa? Hang tak apa. Tak apa nak tak apa dah ni nak masuk yang betul-betul tak apa dah. Kan dia yang jadi hang tak apa tu pasal duk apa tak boleh join last sekali sebab masa tu time tu baru kahwin kan. Nak pisah nak sini dengan lelaki. Lepas tu yang jadi hang tak apa tu. Lah ni apa nak sampai nak jadi hang tak apa balik lah sebab nak pantang tak boleh live. So ni dah habis dah dekat-dekat pantang so ni tak beranak lagi jadi plot lah hang tak apa tu. Hang tak apa jaya tu. Lawannya skin sampai tak nampak kening. Dia macam punci tapi dia macam ada teguran menghina sikit lah kat ujung tu. Dia macam apa yang nak sampaikan lah sebabnya. Bad compliment. Dia macam puji lah tadi awal-awal tu. Cantik kulit sampai tak nampak kening. Macam hang kenapa? Yah kening main macam hang lah. Dah yah sejak mengandung ni je jadi kening jadi macam ni. Dia, kulit jadi cekang tegang ke mana tak tahu. Gamak-gamak yang sebelum mengandung ni elok je kening. Shifa pregnant ni tak ada alahan apa-apa ke? Alhamdulillah tak ada alahan apa-apa. Cumanya sekarang ni Shifa jadi masalah yang kalau buka IG ke, buka TikTok ke, dia akan teringin contoh ada benda apa benda yang benda makanan yang sedap-sedap lalu lepas tu Syifa kata dia teringin time tu juga sebab tu malam-malam aku tak main sangat telefon tak buka TikTok pun duduk sebelah laki tengok TikTok dia je sebab dia scroll TikTok sebab kalau Syifa tengok feed Syifa FYP Syifa akan banyak makanan sebab Syifa masuk tengok benda-benda orang masak so dia akan naik so kalau dia naik malam-malam aku jadi lapar time tu juga dia boleh pergi turun pergi buat tapi kadang-kadang tu kerajinan tu tak sampai dia jadi alah tu lah pula lah ni tak tahulah siapa dia kata tengok dia nak lah tu juga. Pelik kan? Tak pelik. Okay lah ampun, Syifa nak end live dah 11:30 dah. Okay, pukul 1 dah pun. Baby tu nak sungguh-sungguh makanan tu. Itulah, dia sesak dia keluar, dia tak makan makanan aku masak siap. Paling pelik tilalah sampai di hotel. Tu mengada nama dia. Mengada. Oh, tapi satu lagi. Syifa Allah tak boleh makan tom yum. Dan makanan-makanan Thai. Sebab masa Syifa mula-mula pregnant tu kan kami duduk Thailand. So biasalah bila kita buat benda yang awal-awal kita buat masa kita pregnant tu, kita memang tak akan suka benda tu. So masa tu Syifa memang duduk Thailand, memang banyak makan makanan Thailand. Syifa tak boleh pergi Thailand. Syifa tak boleh dengar, tak boleh nak makan tom yum macam tu. Tak tahulah bila boleh makan lagi. Boleh tahu bila kod Dubai keluar lagi. Kita tak keluar dah, tak keluarkan dah awal kod Dubai tu. Mungkin kalau ada sambutan in future, kalau kita buat vote, orang kata, ramai yang nak kod Dubai, so kita akan keluarkan kod Dubai. Contoh macam edition top apatah, nantilah macam tu lah in future Dubai dengan Carol ke macam tu. Dubai dengan Bawang Rose lah macam tu. Kita buat satu edition yang ramai orang suka masa tu, so kita keluarkan balik. Sebab kadang-kadang kita nak rotate buat color-color baru pun, dia color-color lip matte ni pun benda yang sama je. So better lama-lama sikit, lama-kelamaan apa, kita keluarkan color-color yang lama tu kan. Bawang rose ramai orang suka kan. Okay lah, hampa, thank you so much tau yang masuk live, yang follow, yang bagi gift, yang duk bagi like ni. Thank you so much. Thank you so much. Esok kita live lagi, petang-petang sikit kau. Esok ni malam-malam ni susah sikit. Hang, gigi besi, sekejap lagi daripada gigi besi, berterabok gigi. Dia tanya kening kita mana. Nanti kalau pregnant kami abang. Abang tau, DM tau. Bye, bye hampa. Good night. Thank you.